tahu nak ke mana hujung minggu ni? Jom kita beramai-ramai ke Aqsa Carpets. Pelbagai seleksi produk untuk kediaman dan pejabat dengan harga 2 kali lebih rendah berbanding pasaran. Ya, saya cakap 2 kali lebih rendah berbanding pasaran. Barangan semua berkualiti dan harga daripada kilang. Macam mana tu? Maksudnya barang dia sangat-sangat berkualiti tinggi tapi harga dia sangat-sangat murah. Anda boleh sentuh, pijak dan rasai sendiri kualiti dan servis kami sebelum anda beli. Pelbagai promosi anda akan dapat. Apa tunggu lagi? Jom sekarang ni kita ke Aqsa Carpets. Kami sentiasa menanti anda.